ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل عقدة من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi. Tuftah alaina bi ma'rifatil ilmi. Wasahil akhlaqana bil hilm. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا ورزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا ورزقنا استنابه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى أما بعد Alhamdulillah muslimin muslimat hadirin hadirat yang saya hormati. Moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kefahaman yang baik dalam urusan agama. Sesuai dengan sabda junjungan nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man bihi khairan yufaqihhu fid din. Barang siapa yang Allah nakkan dengan dia kebaikan, saya Allah beri dia faham dalam urusan agama. Dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu taala akhlak yang mulia. Sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna ma li utammima makarimal akhlaq." Hanya saja saya dibangkitkan demi untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. <coughs> Alhamdulillah pada <coughs> pagi ini Pagi 24 Ramadan kita menyambung pengajian kuliah yang asalnya kuliah Maghrib bulan Ramadan dibawa ke kuliah subuh iaitu menggunakan kitab Nurul Huda cahaya petunjuk yang disusun oleh guru saya Al-Fadil Ustaz Haji Adnan bin Haji Muhammad Saman hafizahullah taala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fidaraini amin mohon doakan eh, kesihatan beliau beliau agak kurang sihat ya, sekarang ni dan uh, beliau mensyarahkan kitab Masailu Tauhid kitab persoalan-persoalan berkaitan ilmu tauhid yang disusun oleh ayah dia beliau dan juga guru saya almarhum tuan guru Haji Muhammad Saman Kati rahimallahu taala wa nafa'an bihi wa bi ulumihi amin kita sampai muka surat 61 basar masih lagi sifat <coughs> ma'ani Soalan Apa erti basar dan apa maknanya Basar ertinya Atau terjemahannya adalah Melihat Allah Ta'ala Atau memperlihatkan Allah Ta'ala Tapi dah diletak awal-awal di situ Bukan dengan mata Untuk menjauhkan Sangkaan sebahagian daripada orang Bahawa bila kata melihat Jadi macam makhluk lah Makhluk ada mata melihat tak ada mata tak melihat jadi Allah juga melihat dengan mata tak dinafikan dari awal melihat Allah Taala itu bukan dengan satu alat tidak maknanya huraian daripada sifat bahasa tiga elemen yang pertama ni sama saja mana-mana sifat maani iaitu pertama sifat yang maujud. yang kedua lagi qadim yang ketiga berdiri ia dengan zat Allah Taala mana-mana sifat makni dia akan mula macam itu Sifatun maujudatun Kodi imatun Koi imatun bizat Ta'aluknya mana kaitannya Adalah dengan sekalian yang maujud Jadi Keliru kalau orang mendakwa Bahawa kita ahli sunnah wajah maaf kita berpegang bahawa Allah Ta'ala dah lihat makhluk ni sebelum makhluk wujud lagi Allah dah lihat. Sebab ada kita lihat dalam video-video mereka yang tidak nampaknya tidak ngam eh, dengan fahaman asyairah ni. Dia memperolok-olokkan. -uluk ha, dia kata kalau asyairah boleh pula mereka kata sebelum makhluk wujud Allah dah lihat makhluk tu. Makhluk belum wujud lagi. Ha, tapi Allah sudah lihat. Jadi ini adalah satu fitnah. Ini adalah satu tuduhan palsu. <coughs> Kalau kamu tidak setuju dengan pegangan Asyairah, kamu bangkanglah pegangan Asyairah yang memang Asyairah berpegang macam itu. Misalnya, kita berpegang Allah Ta'ala wujud tidak bertempat. Allah bukan wujud di atas arah. Kerana arah itu makhluk. Mustahil Allah itu berada pada makhluk dia. kamu tak setuju. Ha, yang itu tak apa. Kamu bawa lah hujah-hujah dalil kamu nak kata Allah bertempat di mana. Tapi jangan kamu menghentam me Asyairah dengan sesuatu yang Asyairah pun tak pegang macam itu. Asyairah tidak berpegang bahawa Allah Ta'ala melihat makhluk yang tak wujud. Kan ta'aluknya dengan sekalian yang mawujud. Maknanya basar ini Allah melihat tu yang wujud bukan yang tak wujud. Cuma yang wujud ni ada yang kodim iaitu zat Allah Ta'ala dan segala sifatnya dan ada yang hadis yakni baharu yang lain daripada Allah dan segala sifat Allah itu sebenarnya baharu ha, tak kisahlah ya syurga ke neraka ke arash ke langit bumi para nabi para rasul para malaikat lain daripada Allah Ta'ala semuanya baharu ha, yang penting Ta'aluk sifat basal melihat ini hanya dengan yang mawujud. Bukan yang, yang ma'adum, yang tak wujud. <tuh> Baik. Ta'aluknya adalah ta'aluk intisyah. Semalam saya ada kuliah duha di uh, Ulu Selangor, di Felda Gedangsa. Tajuk uh, kuliah duha yang saya diminta bercakap itu adalah Asas Akidah Ahli Sunnah wa Jamaah untuk Orang Awam. Nah, untuk masyarakat awam, apakah asas asas akidah dia? Nah, jadi saya terangkan semalam, kalau untuk orang awam, tak perlu nak bincang ta'aluk-ta'aluk ta ni. Ta'aluk ni dah kira mendalam orang awam jangan sampai dia tak tahu Allah melihat kamu tak tahu tak Allah tu melihat apa yang kamu buat entahlah saya pun tak pasti ha, ah, tak boleh lah macam tu ataupun dia tahu Allah melihat Jadi, dia, tanya adakah Allah memang melihat dari azali atau Allah baru melihat mungkin Allah baru lihat ah, tu tu tak boleh memang sifat melihat tu sebagaimana zat Allah tu kodim tak ada permulaan sifat Allah juga kodim bila ada permulaan. Mana Allah melihat dari azali lagi. Eh tadi kan ustaz kata, Allah hanya melihat benda yang wujud. Kalau Allah melihat dari azali, kita kan belum wujud. Macam mana Allah melihat? Ini masalah. Untuk orang-orang yang, yang macam itulah yang kita bincang ta'aluk ni. Kalau untuk orang awam, dia tahu sifat melihat Allah tu dari azali. Dan Allah melihat sekalian yang wujud. Yang tak wujud tak ada kena, -kena dengan sifat melihat. Ya. Yeah. Kemudian apa yang kita buat sekarang ni Allah lihat. Cukuplah. Orang awam faham lah tu. Dan saya percaya kebanyakan orang awam macam tu lah dia faham. Tapi kalau kita nak tekan dia apa nama ta'aluknya, ha, dia mungkin dia tak tahu. Dan dia tak boleh tahu. Baik. Kalau nak tahu, ini pendetailan dia. Ta'aluknya dengan segala yang mawujud sama ada yang mawujud itu Qadim iaitu zat Allah Ta'ala dan sifatnya atau segala yang hadis, Iaitu segala sekalian yang baru iaitu makhluk. Ta'aluknya itu, fungsinya itu adalah secara ta'aluk intisyah. Ia ni tersingkap bagi Allah Ta'ala. <tuh> Maknanya Allah melihat zatnya. Allah melihat sifatnya. Allah melihat segala makhluk yang wujud. Sama ada berjisim atau tidak berjisim. Seperti suara dan lain-lain. Tidak tersembunyi atau ter terselidung daripadanya. Sekalian yang wujud ni semua Allah lihat. Maka baginya tiga ta'alluq dari segi nisbah masa dia pertama tanjizi qadim iaitu ta ia dengan zat Allah Taala dan sifatnya kan kita kata bila Allah melihat tentulah Allah melihat juga zat dan sifatnya kalau kita tak tahu itu namanya tanjizi qadim tak apa jangan kita sampai tak tahu Allah melihat zat dan sifatnya cuma dari segi istilah itu namanya tanjizi qadim telah berlaku melihat Allah Ta'ala itu dari azali kerana zat Allah wujud qadim dari azali kedua suluhi qadim nah, ini nak jawab soalan tadi macam mana ustaz kata sifat Allah tu ada wujud dari azali sedangkan kita makhluk ni baru wujud mana Allah dah lihat kita sebelum kita wujud bukan sifat tu wujud dari azali tapi berlakunya Allah melihat makhluk adalah bila makhluk tu wujudlah Bukan sebelum makhluk wujud dah berlaku. Melihat Allah Ta'ala tu. Tapi sifat melihat tu ada. Ya, maka sifat melihat yang ada itu ketika belum wujudnya makhluk itu dipanggil ta'aluk suluhi qadim. Mana dari azali lagi Allah memang layak melihat. Dah melihat belum, makhluk belum wujud. Kan ceritanya dengan benda yang wujud. Itu mana suluhi qadim. Kemudian Ketiga namanya ta'luq tajizi hadis iaitu segala mungkin selepas adanya mungkin. Maknanya bila makhluk tu ada, berlakulah sifat basar kepada makhluk yang ada tadi. Kalau kita tak pandai bezakan, saya pun tak faham lah Mana satu tajizi kodim, mana satu suluhi kodim, mana satu tajizi hadis, saya tak faham. Tak apa. Kamu faham tak Allah Ta'ala itu bersifat melihat? Tak faham. Kamu tahu tak sifat melihat Allah tu memang dari azali lagi, bukan Allah baru melihat, tidak? sifat dia dah wujud dari azali lagi bukan sifat dia baru wujud kau oh, faham kau faham tak bahawa apa sahaja makhluk yang ada di Allah lihat tapi kita buat sekarang Allah lihat faham ha, cukup cukup lah Itulah kita nak tahu pun istilah ni hanya pendetilan ilmu saja bila kita bercakap bahawa Allah Taala melihat zatnya dan sifatnya yang qadim tajizi qadim telaksana dari azali bila kita bercakap tentang sifat Allah tu memang dah wujud Sebelum ada makhluk lagi, sifat sudah dah wujud. Dan <coughs> itu namanya suluh iqadim. Dari azali, Allah layak melihat. Bila kita bercakap tentang memang Allah melihat makhluk yang wujud itu, itu namanya tanjizi hadis. Baik. <coughs> Lawannya, maknanya yang mustahil adalah buta lah. Buta itu kan kekurangan. Eh. Ismah pada makhluk pun kalau kata orang itu buta, kira OKU okay lah. Takkanlah Tuhan pula bersifat kekurangan. Tak mungkin dalil akli secara logiknya jika sekiranya tidak bersifat Allah dengan bahasa maka bersifatlah ia dengan lawannya iaitu buta jadilah kekurangan pada Allah Subhanahu taala padahal kekurangan pada Allah itu adalah batal ha kita pakai logik je ialah logik ni digunakan bila kita pakai logik bukan berarti yang dalil wahyu tak ada dalil wahyunya ada misalnya dalam surah al-baqarah ayat 233 Allah berfirman wa'lamu annallaha bima ta'maluna basir ketahuilah bahawasanya Allah Taala dengan apa sahaja yang kamu lakukan Allah Maha melihat ha ini yang dari segi praktikalnya kita nak ambil faedah ha, sebab tahu saja dengan otak Allah melihat tidak memadai tiba-tiba kita bertikah laku kita berakhlak seolah-olah macam kita kata Allah tu buta ha bila tak ada orang kita ambil rasuah bila tak ada orang, kita salah guna duit. Bila tak ada orang, kita buat maksiat misalnya. Nah, ini maknanya apa yang kita tahu dengan akal, bahawa Allah melihat, belum menyerap pada hati lagi. Kalau kita tahu orang lihat pun, kita nak korek hidung, kita sedar. Ya, Atau tengah sedar korek hidung, eh ada CCTV pula. Malu rasa. Ya. Korek hidung je. Bukan bukan buat benda maksiat pun. Tapi sebab ada orang lihat. Malu. Apatah lagi Allah yang lihat. Maka inilah kita perlu kepada jalan tasawuf pula. Ya kita belajar ni ilmu tauhid. Ya. Ha, supaya kita yakin dengan akal kita segala sifat kesempurnaan Allah Taala. Tapi supaya memberi kesan apa yang kita tahu kepada akhlak kita, supaya kita berakhlak dengan akhlak yang baik, itu perlu kepada penyucian hati. Memang kita terasa betul Allah melihat kita. Ha. Kan dalam hadis yang masyhur hadis Sayyidina Jibril alaihissalam bertanya kepada Nabi SAW dan Nabi SAW menjawab soalan soalan Sayyidina Jibril antara dia akhbirni anil ihsan beritahu kepada saya ihsan itu apa lalu Nabi SAW menerangkan anta'budallaha ka'annaka tarah ihsan itu bahawa kamu menyembah Allah seolah-olah kamu melihat Allah Ia ni melihat dengan mata hati lah apa saja yang berlaku buruk atau baik dia nampak ini kuasa Allah ini kehendak Allah ini dengan ilmu Allah dilah pak. Fa illan taquntarahu fa innahu yaraka. Sekiranya pun kamu tidak melihat Allah, maka sesungguhnya Allah melihat kamu. Itu ihsan. Kita nak betul rasa dalam hati kita kita sedang dilihat oleh Allah Taala. Bahwa kita ada rasa malu. Bahwa kita ada rasa ber bertikah laku dengan baik. Sama ada di depan khalayak ataupun seorang diri sebab kita dapat merasakan fa innahu yaraka. Baik, kemudian pergi kepada sifat kalam. Apa erti kalam dan apa maknanya? Kalam ertinya atau terjemahannya adalah berkata-kata Allah Ta'ala. Ada sesengah Tuan Guru, dia terjemahkan sebagai perkata. Yang penting itu namanya sifat kalam. Tapi bukanlah dengan huruf dan suara. Macam kita berkata-kata ni, ada hurufnya, ya, a i u nya ia, ada suaranya. Tapi ia adalah satu sifat yang maujud ada pada Allah Ta'ala mak lagi qadim tidak ada permulaan yang ia berdiri ia dengan zat Allah Ta'ala sebagai mana sifat ma'ani yang lain cuma ta'aluk kalah adalah kepada yang wajib yang mustahil dan juga yang jais beza kan ta'aluk basar tadi <coughs> hanya dengan yang wujud wujud tu itulah jais kan? jais dan juga wajib wajib zat Allah Ta'ala dan segala sifat Allah Jais, sekadar makhluk. Wujud, ada kena-mengena dengan sifat bahasa Tak wujud, tak ada kena-mengena dengan sifat bahasa Tapi kalau sifat kalam, sangat luas. Yang mustahil pun, ada kena-mengena dengan sifat kalam. Mana Allah boleh bercerita tentang sekutu bagi Allah. Tuhan, selain daripada Allah. Allah boleh sebut tentang itu. Tetapi, tak lah Tuhan lain daripada Allah. Itu mustahil. Tapi dalam Quran pun ada sebut. Syarik, syarik daripada sekutu. Bila kalam ni dia paling luas sekali Oleh itu uh, Sama seperti ilmu Iaitu Ta'luk ta dengan yang wajib Yang mesti ada Yang mustahil Yang tak mungkin ada Dan juga yang jais Yang boleh ada Boleh tidak ada Seperti juga ta'luk ta ilmu Sama Ilmu Allah juga Allah tahu Yang mustahil Yang wajib Yang harus Cuma dan, beza mana? Beza, ta'alu ilmu tu, ta'alu intisyah. Jenis tersingkat. Kalau nisbah pada manusia pun, bila kita ada ilmu, macam tersingkat lah. Dulu kita tak tahu, kita tak faham. Sekali diberitahu oleh orang, sebenarnya macam ni. Macam tu. Oh, macam tu. Ah, ha, Kan? Macam tersingkat. Tapi, bukan macam tu lah. Allah Ta'ala. Jangan kita nak bayangkan. Oh, Allah pun macam tu. Tidak. nak Kita nak faham mana intisyah tadi. Ha, nisbah pada ilmu. Ada <coughs> pun ikhishah Allah Ta'ala, itu kita tidak tahu hakikatnya. Yang penting, ta'aluk ilmu in sementara ta'aluk kalam adalah dilalah, menunjuk. Ha, kalam manusia juga menunjuk. Kadang-kadang kalau orang itu diam, kita pun susah. Tak tahu dia nak apa sebenarnya. Kadang-kadang pasangan kita dia merajuk, ya tanya tak jawab. Apa masalah? Meneka-neka kita. Tersilap cakap ke? Dia ya, ada bermasalah tu. Tapi, ha. cuba dia cakap. Ha, semalam kan saya pesan abang beli ni. Abang tak beli pun. Oh, okey. Nampaklah dan dah tunjuklah sebab kenapa. Eh. Ha, tapi kalau dia diam, kita tak tahu. Ni saya nak beli ni, ha, telefon awak ni, nak jual tak? Dia. Letak duit, dia jadi. Main mana boleh? Dia kata tak, tak, saya tak nak jual. Saya tak pakai lagi. Oh, tunjuk pada kehendak dia, dia dia, dia tak, tak setuju kata dia kata boleh tuan nak beli dengan harga berapa saya memang nak jual pun ha, itu maknanya dilalah. lah kan, menunjukkan pada sesuatu nah, tapi bukan begitulah kalau Allah Ta'ala cuma ta'luknya ta ta'luk dilalah. maka memberi faham Allah Ta'ala dengan dia yang ini dengan sifat kalam kepada sesiapa yang dikenaki daripada hambanya ha, jadi hamba itu boleh faham daripada sifat kalam Allah Ta'ala itu akan sesuatu maka adalah bagi kalam itu dengan diiktibarkan dengan khabar dan istighbar khabar, perkhabaran lah, istighbar pertanyaan <coughs> atau wa'ad, at, janji baik janji pahala, ataupun wa'id janji buruk janji seksa ta'aluknya pada nikmat itu adalah tanjizi hodim, telah telaksana dari azali Sementara ta'aluknya dengan iktibar amal, suruh, nahi, tegak. Pada ketika ada je amal dan nahi. Sebab ada kalanya satu benda dahulu Allah larang. Untuk umat terdahulu. Tapi untuk umat Nabi Muhammad SAW, Allah benarkan. Ataupun sebaliknya. Maka itu namanya tajizi hadis. Yang ini pun sebagaimana saya sebutkan tadi. Untuk kita orang awal tak tahu pun tak apa. Mana satu tajizi qadim, ada satu tajizi hadis yang kita tahu Allah bersifat kalam. Tak mungkin Allah tu bisu. Dan sifat kalam Allah tak sama dengan sifat kalam makhluk. Dah cukup. Nah, ini hanya penitilan saja. Kalau nisbah kepada khabar, Allah bagi tahu. Ataupun istighbar, ya. Allah bertanya. Bila Allah bertanya bukan Allah tak tahu. Untuk menzahirkan, kan ada dalam hadis Allah bertanya pada malaikat, apa yang hamba minta, apa Allah tak tahu, Allah lebih tahu lagi. Tapi bila malaikat jawab, terzahir. itu zahir. Jadi itu pun zahiran. Juga janji baik, janji buruk, itu namanya tanjizi qadim. Amar suruh nahi cegah, itu tanjizi hadis. Ter terlaksana pada yang baru. Dan bagi kalam itu juga ada ta'luq sulihi qadim. Iaitu patut pada azali bagi menuju atas perbuat atau tutup tinggal. Pada Allah suruh ataupun Allah nak tegah tu dari azali. Allah layak untuk menyuruh Jangan untuk menegak. Daripada itu, nyatalah kalam itu baginya tiga. Ta'luq wa'Allah alam. Dan lawan sifat kalam itu adalah bisu. Itu mustahil lah. Dalil akli, secara logiknya, bahawa jika tidak bersifat Allah Ta'ala dengan kalam, maka bersifat ia dengan lawannya. Jadi bisu lah. Maka kekurangan pada Allah. Padahal kekurangan bagi Allah Ta'ala itu adalah perkara yang tidak layak dan nyatalah batal dari segi akal akal tak boleh terima Tuhan bersifat kekurangan buta, bisu dan sebagainya dalil naqli apa pula dalil daripada wahyu antaranya firman Allah Ta'ala wa kallamallahu Musa taklima Berarti, ber, berkata-kata Allah Ta'ala akan Nabi Musa Alaihissalam dengan sesempurna perkataan taklima tu takkit lagi jadi tak ada keraguan memang sabit sifat kalam peringatan intisyaf ya, kan ada takluk nama intisyaf tersingkap. ilmu takluknya intisyaf tapi samak juga takluknya intisyaf basar juga takluknya intisyaf tapi tak sama bahkan nisbah pada makhluk pun apa yang tersingkap dengan pandangan tak sama dengan apa yang tersingkap dengan pendengaran dan apa yang tersingkap dengan ilmu kadang-kadang benda itu kita tak tahu kita, eh, kita tak lihat kita tak dengar. Tapi kita belajar. Kita tahu. Ada benda kita nampak. Dalam gelap, dia tiba-tiba dibuka lampu. Tersingkap bagi kita. Tiba-tiba kita tutup, tiba-tiba kita buka. Tersingkap bagi kita. Tapi tersingkap itu berbeza kan? Tersingkap melihat, tersingkap mendengar dan tersingkap ilmu berbeza. Ha, itu nak memahami apa yang dikatakan beza tadi. Ada pun hakikat inkisyaf ilmu Allah, hakikat sama dan juga ikhtisaf sama basar Allah itu kita tak tahu hakikat dia. Macam mana kita nak tahu? Bila kata Allah melihat segala-galanya kita tak boleh banyak. Kita melihat yang depan mata kita ni belakang tak nampak. Luar masjid kita tak nampak. Ya, luar daripada Malaysia ada gila tak nampak. Tapi Allah melihat segala-galanya. Ha nah, tu kita tak boleh bayangkan dan tak perlu dibayangkan pun. Kerana apa yang kita bayangkan itu makhluk. Bila makhluk, pasti Allah tak sama dengan makhluk. Padahal ada gotong royong eh. Betul ya. Eh? Ha. Nak berhenti lah dia nak sambung sikit lagi. Boleh sikit lagi eh. Kita habiskan yang bab ta'aluk ni. Ya. Macam makan ubat lah eh. Alang-alang pahit bagi habis lah tu kau. Ha. Alang-alang ta'aluk ni payah sikit faham bagi selesailah. Begini. ya. Eh? Ha, jadi akan datang terus bagi pada sifat maknawi ya. Eh? Maknawi ya eh? senang. InsyaAllah. Okay. Faedah. Adalah ta'aluk pada nisbah nama atau jenis dia ada tiga. Pertama, takluk taksir. Taksir ini maksudnya memberi kesan. Iaitu bagi kudrah dan iradah. Iradah sebenarnya ta'in, menentukan. Tapi diletakkan sekali lah. Ha, sebab bila ada iradah, pastilah kudrah tu melaksanakan iradah. Ha, kita tak. Kita kadang-kadang iradah macam-macam. Nak tu, nak ni, kudrahnya tak ada. Bukan benda payah pun, makan. Makan kan benda yang sedap masa kita pergi bazar per Ramadan tu kehendak kita masya Allah ni nak makan kuih tu nak makan ini nak makan bila time berbuka hmm, tak ada kudrah dapat air segelas ha, Hal lain tu tinggal buat sahur kalau sahur akhirnya mengeluh dalam peti ais makanan tu eh bila nak makan ni dah tiga hari tak nak makan ha. tapi kalau Allah Ta'ala berkandak pasti terlaksana dengan kudrah maka dia letak di situ taksir sebenarnya kadang-kadang lebih terpinci ta'luk ta taksir memberikan kesan itu kudrah, iradah itu ta'luk ta ta'yin menentukan, yang kedua ta'luk ta inkisyah, iaitu tersengkap, iaitu bagi sifat ilmu samak dan basar yang ketiga, ta'luk ta bilalah menunjukkan kepada satu-satu makna, iaitu sifat dalam ada pun ta'luk ta pada nisbah peringkat atau tingkatannya ada tiga juga pertama, ta'luk ta suluh dari azali lagi memang layak berlaku begitu berlaku sifat Allah tu memang daripada azali lagi layak. Yang kedua takluk tanjizi qadim iaitu berlaku dari azali. Ha, ini hanya berkaitan dengan zat Allah lah. Mana kita kata sifat basar nisbah pada zat Allah daripada qadim lagi Allah melihat zatnya. Ketiga takluk tanjizi hadis iaitu berlaku kepada makhluk. Ya. Bila Allah melihat makhluk yang wujud itu namanya tanjizi hadis. <coughs> Kalau rasa tak berapa nak faham. Memadilah kita tahu bahawa sifat Allah tu Qadim. Bila terlaksana kepada Allah namanya Tanjizi Qadim. Bila terlaksana sifat Allah tu pada makhluk namanya Tanjizi Hadis. Baik. Terakhir. <tuh> Ada pun ta'aluk qabdah. Bagi kudrah. Meliputi pada disebah nama dan juga masa. Qabdah ni maksudnya genggaman. Tapi sebenarnya kita nak faham dari segi praktikalnya, kita terasa bahawa apa sahaja itu kuasa Allah, cukup lah. Kita sedang sihat, anytime Allah boleh bagi kita sakit. Kita sedang ada jawatan, anytime Allah boleh buang jawatan kita. Ya, yeah. yeah, Jadi itu je yang kita nak rasakan. Jadi kawdah ni dibincang secara ilmiah, ada tiga. Iaitu pertama, ta'aluk kawdah pada mungkin sebelum diwujudkan. Maksudnya, mungkin ni benda yang boleh wujud, boleh tak wujud. Maka dalam gegaman kuasa Allah, Allah kekalkan tak wujud atau Allah ubah jadi wujud. Itu semua kuasa Allah. Jadi orang yang misalnya tak ada anak, teringin nak anak, bolehlah usaha ikhtiar, ya, berubah, pergi doktor, ya, tongkat Ali, tongkat Umar, tongkat Abu Bakar, macam-macam tongkat lah. Bolehlah cuba. Tapi jangan lupa bahawa itu kuasa Allah. Kalau Allah tak bagi usaha macam mana pun, tak dapat. Kadang-kadang Allah tangguh ada kawan saya tu dia dulu susah nak dapat anak jadi buat rawatan apa tu IVF apa benda nama rawatan Allah bagi seorang anak perempuan kemudian mengandung lagi Allah bagi tiga terus tiga kembar ha. tu kuasa Allah ada je pun rawatan tak dapat juga Kemudian ta'alluq qabdah kepada mungkin setelah diwujudkan. Bila ada makhluk tu masih dalam gegaman kuasa Allah. Allah kena Allah ubah jadi tiada. Berapa ramai orang yang tahun lepas ada, tahun ni dah tak ada. Nah. Dan yang ketiga, ta'alluq qabdah kepada mungkin setelah tiada, mati atau luput Allah boleh adakan semula. Nah. Jadi, kita ni orang Islam beriman kepada hari kebangkitan. Makanya kita ber, bersedia untuk hari kebangkitan. InsyaAllah. Allah kita berjumpa lagi selepas daripada hadaya hadza wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma shrah sudurana wa ahsin akhlaqana wa azim ujurana wa nawwir qulubana bi nur hidayatika kama natar adab min lisansika abadan abada. Allahumma qulna min dhulil ma'siyati ila 'izzati ta'atiya arhamar rahimin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين امين يا رب العالمين